telling you, Fred. Thank you.
And one more point. Come on, Irfan. One more point. Come on. You can do it.
Ifan, play your game. Ayo. Ifan, ni lagi kena cakap dengan dia je lah. Come on, Ifan. Confident. Ya Allah, less mistake, Rahat.
Hai, malas lah. Tengok. Rasa nak keluar je. Ha. Lompat, Ifan. Lompat, lompat. Jangan give up. Jangan give up, Fan.
Don't give up.